Bersempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan Rasmi yang di-Pertuan Agong hari ini, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menzahirkan kegusaran berhubung isu penggunaan kalimah Allah. Situasi ini dikhawatiri menjadi polemik berlarutan dan boleh menjejaskan perpaduan nasional dan kesejahteraan negara jika tidak diselesaikan segera. Kebagaian dan kerencaman lanskap masyarakat ini tidak harmoni di bawah konsep kesatuan dan perpaduan, maka ianya berpotensi untuk mencetuskan prasangka, konflik, perbalahan dan pertelingkahan yang akhirnya akan menghakis rasionaliti, mencabar keharmonian dan mengugat kestabilan yang telah sekian lama terbina. Al-Sultan Abdullah bertitah memandangkan polemik penggunaan kalimah Allah bukan merupakan perdebatan berhubung terminologi dan linguistik, sebaliknya berkait isu akidah umat Islam. Dengan sebarang kekeliruan akan hanya mengundang musibah.